penyelidikan kacau ke? Ataupun hari tu lah, tak ada orang report sekali. Jadi tak nak. Cuma kita ubah tempat lah, tak buat yang itu yang IPK yang letak. Cuma dia orang berani betul tau. Okay. Memang mesti perayaan macam ni, dia berbawa lori polis tu. Buat macam tu, penuh kat lori. Tapi dia boleh lalu lah. Ha, dia pun, dia punya line pun daripada UPP dan belah ke atas semua. Semua alokatim lah kan. Tak alokatim tak boleh lah. Ha. Dia jalan tu dua kali, mesti pergi lah. Makan-makan orang sikit lah. Kalau kita buat makan seorang ni, tak lama lah.